Datuk maybe can comment on some of the smaller NSA yang cakap FM tak perlu lagi bantuan sebab mendapat support yang saya perlu ingatkan bahawa football ni untuk menjalankan ni bukan mudah, bajet tinggi untuk membuat, especially untuk buat pasukan kebangsaan, bukan hanya national team. Futsal women atau under 2019 belanja untuk pergi keluar bukan belanja mudah, belanja bajet kita pun tinggi. Kena ingat, semua yang tak faham bila keluar daripada FIFA tu, biar saya jelaskan. FIFA mengatakan 30 juta tu untuk tempoh 7 tahun. Sebelum 2016 dia panggil Financial Assistance Program under Blatter sebelum tu. Bila 2016 bermula, dia panggil FIFA Forward Program, same. That is a grant kepada semua affiliate. Grant affiliate, kalau you tengok dalam 35 million for 7 years, not 8 years, sebenarnya 3 tahun 2016-19 setiap circle bola sepak 500 ribu US saja, around 2 million atau 1 billion something, tengok rate dia. Selepas 2017, the next World Cup sampai 22, tambah another 500 million, makna around 4 million calculation semua dalam 25 million. Another 10 million tu adalah special project yang kita buat di futsal ni, facilities ni, dan juga change new grass dengan artificial grass termasuk futsal dan kemudahan lain-lain. That yang tambah another 10 million, that certified, dan they separate for 7 tahun, dan jumlah tu memang tak cukup, dan grant ni memang semua negara pun dapat untuk ni, dan bajet kita adalah lebih tinggi kalau compare dengan mana lain sukan. Jadi itu perlu jelas. Ini adalah grant biasa yang dibuat oleh FIFA. Hanya FIFA keluarkan selepas kita dijedah hari itu, keluarkan pada semua sekali jumlah-jumlah yang dibuat. Jadi pecahan daripada situ ada pecahan pada semua, pada administration, beach soccer, football, woman dengan lain semua, dalam katakan 2 juta ringgit Malaysia. 3 tahun sebelum 500 US dan selepas tu 1 million US tambah. Setiap circle akan ada penambahan because setiap World Cup akan ada keuntungan lebih kepada FIFA dan dia akan bagi pada affiliate. Tapi bila dia bagi affiliate tu, maknanya dia bagi pada keseluruhan sukan, women dan juga untuk pecahan. Itu pun tak cukup. Kerana bajet tu lebih daripada situ. Lagi? Dari segi for the next cycle, FIFA Forward 3.0 pun ada penambahan sikit. Adi, so, rasa mencukupi ataupun tak, akan... saya kena perlu ingat Rajin, jumlah kita lebih jauh bajet ni daripada sini. Ini jumlah ni hanya berapa persen dari sini. Jadi kena ingat, per year kita bajet more than daripada jumlah ni. Kita dapat sikit grant daripada AFC dan juga dengan FIFA. Dan kita lebih daripada sponsor kita. Banyak daripada sponsor kita, daripada Bank Islam, Telekom, daripada MAS, dengan banyak ada lagi sponsor. Kita tak boleh menampung ni semua. Itu pun kita pun perlu lagi dana untuk kita pergi lebih jauh. Kerana bila persiapan untuk pasukan lebih besar, kalau kita mengambil, kena mengambil pemain, kalau kita nak result, kita ambil expertise di Podolong Negara, masa Kim Panggung dengan barisan dia, awak fikir berapa awak ingat nak bayar? Income tax, kereta, gaji dia, rate dengan US dollars kan? You ingat berapa? Kalau kita nak kejayaan. Sama juga kalau kita nak kejayaan untuk futsal, woman, kita perlukan kita expertise pada luar, bukan seorang. Jadi ini melibatkan kau. The moment you ambil foreign punya expertise, dia akan incur kereta, car, house, income tax dan juga dengan rate punya conversion. Okay, that I just have to clear.